Kita akan pergi masjid ni pula. Bersama Azamul Lain. Kali ini kita berada di Masjid Sultan Mu'id. Okey. Jadi dekat sini adalah masjid pada masa zaman Mamlukiyah dibinanya. Jadi sebelum ada masjid ni, asalnya di sini ni penjara masa zaman Fatimiyah. Jadi selepas dia orang dah bongkar, jumpa tulang belulang banduan dulu, dia orang pindahkan kat satu tempat. So dia orang kubur kat satu tempat tu, dah tu dibinalah masjid ni.
setiap sultan pada zaman dulu, dia orang akan bina masjid, dan tu di depan sana akan buat bazar dengan madrasah. Memang setiap zaman macam Malikiyah, Fatimiyah dan Utsmaniyah akan buat macam tu. Jadi macam inilah. Mungkin kat sini dulu mungkin ramai. Jadi mungkin kawasan ni dibiarkan sebab sekarang ni musim corona kan. So dia orang tak basuh semua kat sini sebab tak dipakai. So memang masjid ni besar. Mungkin ini adalah salah satu bekasnya. Okey, kalau kita nampak kat sini ni batu-batu zaman dulu ni. So dia orang tak nak bagi kita masuk, dia orang letak pasir tanah, lepas tu dia orang tutup guna kayu. Saya pun masih tak tahu lagi ni tempat apa. Okey, mari kita tengok bazar-bazar di depan masjid ni pula. Bazar semua. Jadi kita nampak kat situ ada menara Bab Zuela. Memang masjid ni di tepi Bab Zuela. belakang dia. Ini sisi
sisi belakang dia.